Anis. Okey, Anis boleh tak cerita penjelasan sikit dekat pembaca-pembaca Roti Kaya sebab dekat komen bagi. Terima kasihlah kepada anda semua yang telah melemparkan tomahan-tomahan hina-hinaan anda tu kepada Anis. Dari hujung rambut hujung kaki, Anis memaafkan anda semua, dan pada hari ini Anis adakan PC, Anis dah jelaskan semua segala fitnah-fitnah tu. Anis memang dah jelaskan. Anis tak cakap 100% Anis betul, tidak. Dalam 100% tu 90% semuanya fitnah. Sebelum anda nak melemparkan fitnah-fitnah atau tomahan tu, hinaan-hinaan anda yang ringan sangat mulut anda untuk bercakap tu, Ani rasa tak patut ko. Dan hari ni Ani mengadakan PC, Ani dah jelaskan semua. Tadi Ani sudah cakap ingin apa di dalam PC isteri Romy untuk memohon maaf secara terbuka. Boleh tak Ani ceritakan pada pembaca Roti Kaya mengapa? Macam apa yang statement dia cakap, Ani ganggu suami dia, Anis adalah punca mereka bergoyang, apa punca mereka bercerai. Ani rasa itu adalah fitnah semata-mata. Tak sangkalah benda ni, macam dia senang-senangnya menuduh Anis dalam dalam masalah mereka. Anis baru 2 bulan sebenarnya berkenalan dengan Romy. 2 bulan. Tapi bagaimana huru-huru mengatakan dah sebenarnya 8 bulan Anis bersama Romy dan menjadi punca? Ada any comment? Ani rasa bukan statement dari Anis kot. Kenal Romy 8 bulan. Ani rasa daripada pihak sana. Dan itu Ani cakap, mana bukti Ani kenal Romy dah 8 bulan. Dia kata dia bergoyang 6 bulan. Asyik-asyik isu gambar Bangkok. Macam Bangkok tu bila? Kita dah jelaskan tadi masa PC. Daripada awal kita kenal Bangkok tu berapa hari bulan semua kita dah jelaskan. Kalau kes Romy dan isterinya selesai, mereka tidak bercerai, adakah Anis akan terus meneruskan hubungan dan berkahwin dengan Romy? Apa yang hari ini Anis untuk menjelaskan tentang isu-isu fitnah? Soal selepas ini, itu Anis rasa Anis tak boleh nak jelaskan sekarang sebab kita tak tahu apa yang jadi lepas ini. Itu kemudian punya cerita.